dia tak adalah di sana dalil Al-Quran dan hadis yang berstatus soreh lah, soreh dengan maksud nas, dalalah nas kan, yang mengatakan jelas jelas Sayyidina Abu Bakar ni sebagai khalifah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tahirin. Perbahasan tentang legitimasi kekhalifahan tidak boleh dibina atas andaian atau simbol-simbol yang tidak jelas illatnya. Antara hujah yang sering diketengahkan ialah peristiwa Abu Bakar mengimami sembahyang jemaah lalu dijadikan sandaran sebagai hak kekhalifahan. Kita ada daripada As-Sahihain juga, daripada Sahih Bukhari dan Muslim, bahawasanya Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan apabila Rasulullah SAW jatuh sakit dengan penyakit yang menyebabkan kewafatan baginda, tibalah waktu solat dan azan pun dikumandangkan. Maka baginda bersabda, suruhlah Abu Bakar untuk mengimamkan solat bersama orang ramai. Kata Imam Nawawi dalam Syarah Sahih Muslim, ada beberapa faedah yang kita berdapat daripada hadis ni, antaranya keutamaan Sayyidina Abu Bakar, dan begitu juga peringatan bahawa beliau lebih layak menjadi khalifah Rasulullah SAW berbanding yang lain. Maka dengan ini mari kita meneliti semula hujah tersebut dengan merujuk kepada riwayat yang masyhur dalam literatur hadis serta membezakan antara imamah as-salah, imam sembahyang jemaah, dan al-imamah al-kubra, iaitu kepimpinan politik khalifah. Hadis yang dinukilkan oleh pembentang ini separuh saja. Dalam kitab Sahih Al-Bukhari jilid pertama, muka surat 241, bab batas orang sakit untuk mendatangi solat jemaah. Fakharaja Abu Bakrin fasalla, maka Abu Bakar keluar lalu solat. Fawajadan Nabi sallallahu alaihi wasallam min nafsihi khiffatan. Nabi ketika itu merasa kesakitannya lebih ringan. Maka fakharaja yuhada baina rajulaini kani anzuru rijlaihi tahuttani minal waja'. Perawi berkata, kemudian baginda keluar diapit oleh dua orang laki-laki. Aku lihat kakinya terseret di tanah kerana kesakitan. Fa'arada Abu Bakrin ayata'akhara fa'awma'a ilaihin Nabi sallallahu alaihi wasallam an makanaka. Abu Bakar ingin tetap di belakang, tetapi Nabi mengisyaratkan kepadanya untuk tetap berada di tempatnya. Thumma utiya bihi hatta jalasa ila janbihi. Kemudian baginda dibawa dan duduk di samping, di sisi Abu Bakar. Qila lil A'mash wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli wa Abu Bakrin yusalli bi salatihi. Dikatakan bahawa Al-A'mash, Nabi sembahyang dan Abu Bakar sembahyang dengan sembahyang Nabi, iaitu Abu Bakar menjadi makmum, Nabi menjadi imam. Wan nasu yusalluna bi salati Abi Bakrin, dan orang ramai bersembahyang dengan sembahyang Abu Bakar. Maknanya di sini Abu Bakar menjadi makmum Rasulullah, orang ramai pula menjadi makmum kepada Abu Bakar. Nah, ini yang tidak difahami oleh pembentang tentang maksud hadis ini. Makmum ada dua lapis. Nah, inilah keanehan pada dalil hadis Abu Bakar menjadi imam sembahyang jemaah. Dan hadis ini menunjukkan Rasulullah menjadi imam yang sebenar. Kemungkinan Abu Bakar hanya menjadi imam rujukan kerana Rasulullah sembahyang sambil duduk. Orang ramai di belakang tidak nampak solat Rasulullah. Justru itu terbatallah dakwaan penganut ajaran Ahlus Sunnah bahawa Abu Bakar menjadi imam. Maka itulah dalil kekhalifahannya. Di zaman Rasulullah ramai lagi yang menjadi imam sembahyang jemaah. Ini jarang disebutkan di kalangan Ahlus Sunnah. Dalam kitab Ahlus Sunnah, Abdurrahman bin Auf pernah menjadi imam sembahyang dan Nabi menjadi makmum. Nah, sebab itu saya katakan pembentang seminar anjuran Mufti Pahang ini tidak faham hadis ini. Dalam kitab Al-Um jilid yang kedua muka surat 297 tersebutlah hadis dalam peristiwa perang Tabuk. Fataqaddama Abdurrahman bin Auf wa shalla bihim raka'atan min as-subh. Wa ja'a Rasulullah fa'adraka ma'ahum ar-raka'ata ats-tsaniyata wa shallaha khalfa Abdurrahman bin Auf thumma qada ma fatahu. Abdurrahman bin Auf tampil menjadi imam solat jemaah dan mengimami mereka satu rakaat daripada sembahyang subuh. Kemudian Rasulullah datang dan sempat bersama mereka pada rakaat kedua. Maka baginda menunaikan rakaat itu di belakang Abdurrahman bin Auf. Setelah itu, baginda menyempurnakan rakaat yang tertinggal. Kalau ikutkan analogi Ahlussunnah yang berhujah, siapa yang diangkat menjadi imam solat oleh Nabi adalah isyarat kekhalifahan, maka Abdurrahman bin Auf lebih layak daripada Abu Bakar kerana Rasulullah menjadi makmum beliau. Sedangkan Ibn Taymiyah sendiri secara terang-terang mengakui bahawa solat menggantikan Nabi SAW bukanlah dalil orang itu khalifah Nabi.
Dikarenakan zaman Rasulullah ramai yang menjadi imam solat jemaah. Dalam kitab Minhaj al-Sunnah jilid ke-7 muka surat 332, Ibnu Taimiyah menulis, wa aidan fal istikhlaf, tambahan pula pengganti istikhlaf, fil hayati naw'u niyabatin, semasa hidup adalah sejenis perwakilan, la budda minhu likulli wali amr, yang mesti bagi ada setiap pemegang kuasa wali amr. Baik, perhatikan dengan teliti teks berikut. Walaysa kullu man yasluhu li istikhlafi fil hayati ala ba'dil ummah yasluhu an yustakhlafa ba'dal maut. Namun tidak semua orang yang dilantik sebagai wakil tatkala pemimpin hidup untuk sebahagian umat itu adalah sesuai dilantik lagi sebagai pengganti selepas kewafatan. Fa inna Nabi sallallahu alaihi wasallam istakhlafa fi hayatihi ghaira wahidin wa minhum man la yasluhu lil khilafati ba'da mautih. Sesungguhnya Nabi pernah mewakilkan dalam hayat baginda kepada lebih dari seorang, dan sebahagian daripada mereka itu tidak layak untuk jawatan khalifah setelah wafat baginda. Justru itu, saudara-saudara sekalian, menjadi imam solat sebagai wakil ketika Nabi masih hidup tidak secara otomatik menjadi dalil perlantikan khalifah setelah wafat. Mari kita semak lagi dalam kitab Al-Fasl fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, jilid ke-4 muka surat 89. Ibnu Hazm Al-Andalusi menulis, laisa kullu man istahaqqa al-imamata fis salati yastahiqqul imamata fil khilafah. Tidak setiap orang yang berhak menjadi imam dalam solat berhak menjadi imam pemimpin dalam khilafah. Imam sembahyang adalah kepimpinan ritual dan ia sangat khusus dalam ibadah. Imamah atau al-khilafah merupakan kepimpinan menyeluruh atas umat, merangkumi pentadbiran, kehakiman, keselamatan, ekonomi, jihad pertahanan, diplomasi, hisbah dan pelaksanaan syariah. Ada syarat-syarat dan kemahiran yang berbeza. Imam dalam sembahyang ini memerlukan syarat asas Islam seperti baligh, berakal, adil, amanah, mengetahui hukum solat, mahir Al-Quran, tajwid, suci daripada hadas dan sebagainya. Tapi kekhalifahan memerlukan syarat tambahan seperti kecekapan tadbir urus, kemampuan mempertahankan wilayah, keadilan yang terbukti, keilmuan syariah yang memadai untuk ijtihad atau sekurang-kurangnya memilih mujtahid, keberanian dan sebagainya. Ibnu Hazm telah menutup pintu hujah yang menyamakan imam sembahyang berjemaah dengan imamah kepimpinan. Jelas, siapa sahaja boleh menjadi imam jemaah yang terbatas. Dalam kitab Sahih Bukhari jilid yang ke-9, muka surat 293, mencatatkan Salim, seorang hamba Abu Huzaifah, telah dimerdekakan. Beliau menjadi imam solat untuk muhajirin pertama dan sahabat-sahabat Nabi SAW di Masjid Quba. Termasuk yang menjadi makmum adalah Abu Bakar, Umar, Abu Salamah, Zaid ibn Harithah dan Amir bin Rabi'ah. Maka hujah imam sembahyang jemaah jauh dari apa yang disangka oleh penganut Ahlus Sunnah dalam soal kekhalifahan. Padahal hadis 12 khalifah, Nabi tinggalkan 2 khalifah, mereka abaikan terus. Dalam fatwa Mufti Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur terdapat juga kesimpulan bahawa orang yang fasik tidak membawa kepada kekufuran, maka tidaklah menjadi kesalahan untuk solat di belakangnya. Malahan kalau kita selidiki lagi, Umar Al-Khattab berkata dalam peristiwa hari Khamis yang menyebabkan Ibnu Abbas menangis, Nabi telah meracau ketika hampir wafat. Katanya jangan dibawakan pen dan kertas. Oleh itu, kenapa masih berhujah dengan perintah imam sembahyang jemaah? Sedangkan tuduhan berat itu telah terbit dari Umar Al-Khattab. Tidakkah perintah Nabi menurut Ahlus Sunnah ketika itu tidak boleh diguna pakai lagi? Bertemu lagi dalam episod akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tahirin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami menangis di jalan sunyi, di gadirku mengingat janji. Wahai Ali cahaya abadi, engkau pemimpin yang dilupai. Ya Rasulullah, kami merindu warisanmu hilang berlalu waktu. Di bawah pohon sejarah berdarah, Saqifah tinggal luka dan marah. Ya Rasulullah, kami merindu
Warisanmu hilang berlalu waktu di bawah